Assalamualaikum. Hai semua. Menu viral yang satu ni asyik lalu-lalang je kan di media sosial. Kadang tu teringin nak rasa. Tapi biasalah, kalau menu viral gini mesti beratur panjang nak beli. Kadang tu berjam juga nak tunggu. Itu yang rasa terbantut hasrat nak membeli. Apa kata anda cuba buat sendiri je? Roti wap atau ada yang panggil roti kukus, roti kapas? Ha macam-macam nama ada roti yang satu ni. Feelingnya boleh dipelbagaikan mengikut cita rasa dan selera masing-masing. Kebiasaannya yang dijual ada dua versi iaitu feeling sweet atau savory. Rotinya dimasak dengan kaedah kukus jadi tekstur roti memang gebu dan selembut kapas ha, macam makan pau gitu. Tapi yang ni lebih lembut dan rotinya ha, nampak tu bila Umi tarik berserat halus dan nampak jelas kelembutannya kan. Lagi bila kita kukus gini, rotinya akan lebih terasa moist dan lembut sangat bila dimakan panas-panas. Bestnya roti wap ni, ha, anda boleh frozen kan dan tahan berbulan-bulan. Kalau nak tahu caranya, jom tonton tutorial ini sampai habis. Langkah pertama, Umi akan persiapkan dahulu fillingnya yang pelbagai perisa tu. Aa, di sini Umi gunakan 200ml Dairy Whipping Cream jenama Angel. Ha, kenapa Umi gunakan Dairy? Aa, untuk hasil filling yang lebih berlemak dan sedap. Kalau nak guna non Dairy yang manis tu pun boleh je, tak ada masalah. Beat hinggalah adunan whipping creamnya aa, jadi kental gebu ha, dan stiff peak. Jangan terlebih beat, nanti adunannya akan berketul dan tak jadi. Ha, dah siap beat, dah stiff peak gini, ha, ketepikan dahulu. Dalam mixer, satukan 500 gram cream cheese. Ha, ni umi gunakan Tatura yang brand baker tu. Senanglah dapat di pasaran kan. Uh, umi sengaja lebihkan sedikit cream cheese tu bagi merasa nanti feeling kita. Kemudian tambahkan setengah cawan susu pekat manis. Ha, bagi tambah rasa manis pada feeling tu ha, Tahap kemanisan ni anda boleh adjust ikut cita rasa anda Kalau nak gantikan dengan gula icing pun boleh je ha, Ni Umi ada masukkan juga satu sudu kecil creamy vanilla essence ha, Bagi lebih beraroma wangi dan creamy gitu Tapi kalau tak nak letak pun tak apa boleh je pasang mata mixer kemudian Umi akan beat dahulu cream cheese dan juga susu pekat ni hingga betul-betul sebati dan tidak lagi berketul ha, ni Umi dah tersilap sikit sepatutnya kita beat dahulu cream cheese tu bagi lembut ha, dan sebati gitu barulah masukkan susu pekat tapi tak apalah kalau dah campur gini ha, anda beat je hingga hilang berketul-ketul pada cream cheese tersebut Ha, sesekali boleh mati kami se untuk kita kaut balik bahagian tepi-tepi dan bawah bowl. Bawa adunan tu ke tengah, sambung bit lagi. Ha, sambil sambil bit ni ha, boleh masukkan 1/4 cawan susu fresh milk. Ha, susu segar fresh milk tu ha, bagi bertambah rasa lemak. Tak perlu banyak, sikit je sebab kita tak nak adunan filling ni terlalu cair. Sambung bit lagi bagi semua bahan-bahan sebati sepenuhnya. Sesekali matikan mixer untuk kita scrub bahagian tepi-tepi dan bawah bowl bawa adunan ke tengah. Ha, kita nak bagi semua bahan, -bahan ni betul-betul sebati dan hilang ketulan cream cheese tu. Ha, sebab tu penting ya eh, tadi umi cakap untuk kita beat dahulu cream cheese sehingga hilang berketul baru masukkan bahan, bahan lain supaya mudah kita nak sebati kan adunan ni. Ha, nampak tu adunan kita dah nampak licin ha, dan dah tak ada berketul sangat dah kan. Ha, cuma ada sikit-sikit lagi tu lah. Ha, tapi tak apa sebab ni feeling untuk roti kukus je kan. Ha, dah nampak ok tu pekat likat gitu. Umi tambahkan dengan dua sudu besar lagi susu pekat manis. Ha, sebab bagi Umi macam kurang sikit berasa manisnya. Sebab Umi buat feeling ni intinya inti manis kan. Ha, jadi kenalah berasa manisnya tapi jangan risau. Manis ni just nice je. Tak terlalu manis sangat pun. Ha, sebatikan. Ha, kira okey dah ni. Okey, filling dah siap. Ha, untuk satu adonan ni, Umi akan gunakan untuk dapatkan pelbagai perisa. Ha, untuk kita punya roti kukus. Disebabkan Umi nak ada perisa yang berbeza-beza. Ha, jadi kita boleh jimat lah kat sini. Tak payahlah beli kat bakery kan. Umi bahagikan kepada empat mangkuk kecil bahagikan cream cheese tu sama rata. Ha, sebab Umi nak letakkan empat perisa yang berbeza. Dah siap bahagikan adunan sama rata, untuk mangkuk yang pertama ni Umi letakkan perisa coconut pandan Imalko. Untuk mangkuk yang kedua perisa keladi Imalko. Untuk mangkuk yang ketiga pula coklat Imalko. Ah ha, Imalko ni semua anda boleh dapatkan di kedai bakery. Ha, gunakan imalko yang agak pekat gitu. Rasanya pun lebih sedap. Imalkonya nampak pekat kan? Ha, boleh dapatkan di kedai bakery Bedwell. Dan untuk mangkuk yang keempat tu, Umi letakkan imalko Coffee Ha, bagi ada rasa tiramisu gitu. Senang bila guna imalko ni. Ha, dia dah siap pewarna dan perasa yang tersendiri. Gaul sebatikan ha, bagi imalkonya bercampur rata dan sebati bersama adunan. Jadi di sini Umi ada empat perisa. Ha, untuk satu adunan cream cheese tadi, ha, kita boleh dapatkan empat perasa yang berbeza. Yang pertama tadi coconut pandan dan yang kedua perasa keladi, yang ketiga perasa coklat dan yang keempat ha, perasa tiramisu. Ha, sebab bila letak kopi malco tu, rasa dia dah macam rasa lala Ah, tiramisu gitu. Sedap sangat-sangat serius. Jimat kan? Ah, untuk satu adunan cream cheese tadi, boleh dapat empat perisa filling yang berbeza. Ah, jadi tak perlulah kita beli filling yang pelbagai tu. Sebab kalau nak beli pun, ha, satu tong besar kan untuk orang meniaga bolehlah. Kalau untuk buat makan sendiri, ha, lebih baik buat gini. Bolehlah berasa macam-macam perisa. Kemudian Umi masukkan setiap satu perisa tersebut dalam piping bag je. Ha, untuk anda nak mudah ataupun yang berniaga tu boleh pakai botol. Ha, macam Umi, Umi masukkan dalam piping bag ni. Ha, senang kita nak pipingkan nanti dalam roti kukus. Ha, selain tu lebih jimat lah. Bila dah habis nanti kita senang nak bersihkan baki-baki ha, cream cheese yang ada dalam piping bag tersebut. Feeling ni ha, memang sengaja Umi me buat lebih sedikit. Ha, sebab pakai 500 gram cream cheese kan. Ha nanti kalau ada baki boleh masukkan dalam chiller bahagian bawah. bila-bila ha, kita nak buat lagi roti kukus ni, ha tinggal paipkan je perisa-perisa yang anda suka. Dah mudah sangat. Ha jimat kan boleh buat stok lagi. Roti tu kita kukus panas-panas, ha, pipekan pula dengan filling yang sejuk ni. Hai memang nikmat sungguh. Kemudian Umi ada tambahkan juga dengan beberapa lagi filling biasa seperti pandan kaya, strawberry jam dan juga blueberry jam. Sebenarnya filling ni ikut anda, ha, ikut cita rasa dan selera masing-masing. Ah -masing. ha, nak letak filling Nutella ke, ha, biskof, ha, macam sekarang ni yang tengah viral, durian, ha, filling durian. Itu Umi tak sure nak dapatkan kat mana, anda boleh cuba cari di kedai bakery. Feeling dah siap, jom kita meroti pula. Di sini Umi gunakan 250 ml susu segar fresh milk yang full cream ni. Kalau tak ada, boleh je gunakan air sejuk biasa. Pastikan susu tu dalam keadaan yang masih sejuk. Ha, masukkan dalam bread maker. Senang, Umi Oli pakai bread maker je. Kemudian tambahkan 125 gram gula halus. Bagi naik rasa pelemak pada roti, Umi tambahkan 1 per 4 sudu kecil garam. Ini ah, dia tepung yang Umi gunakan, tepung pau. Bagi hasil roti kukus kita berwarna putih. Ha, kalau tak nak guna tepung pau ni, boleh je gunakan tepung gandum. Cuma kita punya roti kukus ni akan berwarna kekuningan sedikit. Untuk satu adunan ni, Umi gunakan hanya 500 gram tepung pau. Tapi kalau anda nak buat lebih, boleh je gandakan sukatan. Kalau anda perasan, Umi dah letakkan garam awal-awal tadi barulah letak tepung, kemudian baru letak yeast. Ha, jangan diletakkan garam dengan yeast sekali, nanti yeast akan mati. Untuk yeast, ha, Umi gunakan jenama Saf Instant ni kerana bau yeastnya tak kuat macam moripan. Sukat, Umi hanya gunakan satu sudu besar yeast sahaja. Gunakan yeast segera ni ya. Kalau meroti ni ha sejak ada GR super Bake ni umi dah jatuh cinta tau kerana ianya adalah sejenis pelembut roti yang akan membantu roti kita tu super duper fluffy lembut sangat-sangat dan roti kita tu akan berserat halus ha ianya dalam bentuk powder anda boleh dapatkan di Shopee jangan risau ha, GR super Bake ni halal kalau tak ada, anda boleh ganti dengan bread softener, bread improver atau double action baking powder. Ha, fungsinya untuk melembutkan roti. Masukkan satu sudu kecil saja dah mencukupi. Akhir sekali, ha, barulah masukkan 50 gram shortening. Fungsinya sama untuk melembutkan roti. Elakkan untuk guna margarin ha, untuk hasil roti kukus yang putih ha, dan tak berwarna kekuningan. Pilih setting nombor 9. Ha, yang ni tu menguli masa selama 45 minit dan tekan start selama 45 minit tu biarkan je bread maker jalankan kerjanya hinggalah adunan ni menjadi dough yang lembut dan elastik sambil-sambil tunggu adunan kita ni siap diuli Umi nak sharekan sedikit tips bagi dapatkan roti kukus yang mulus permukaannya cecair tu kena kurang ha, macam kita buat pau tak boleh terlebih cecair nanti lepas siap dikukus aa, roti kita akan sedikit berkedut tapi hasilnya percayalah roti kita akan super duper lembut bila kita lebihkan sikit cacai ni. Ha, cuma permukaannya lah tak berapa licin. Umi akan kukus roti ni ha, dalam bekas aluminium. Ha, ni kod 1650. Ha, di sini Umi gunakan 4 loyang aluminium ni. Senang kukus dalam ni. Ha, tapi terlebih dahulu kita kena oleskan dengan sedikit margarin atau minyak. Untuk memudahkan kita keluarkan roti lepas siap dikukus. Untuk doh roti kukus ni tak sama macam roti biasa yang lain tu ya. Ia hanya perlukan 80% elastik sahaja. Ha, nampak tu bila kita tarik, dohnya masih boleh terkoyak. Kalau doh roti yang biasa kena 100% elastik. Ha, sebab kenapa kita perlukan 80% elastik je? Supaya permukaan roti kita nanti tak terlalu berkedut sangat bila dikukus. Ha, dia macam pau juga. Tak boleh 100% elastik. Nanti bila terlalu lembut sangat, ha, ia mudah berkedut lepas siap dikukus. Bentukkan doh tersebut, membentuk bulatan yang kemas, ikutlah skala kat situ kan, senang kita nak bahagikan doh kepada empat bahagian yang sama besar. Bagi dapatkan berat yang sama besar untuk setiap satu doh tu, Umi timbangkan juga. Kiranya berat untuk satu doh ni lebih kurang 233 gram plus minus lah. Sebelum mula mencanai letakkan sedikit minyak di tapak tangan kemudian bentukkan dough membentuk bulat gitu bagi permukaan atas dough tersebut licin. Ha, kemudian terbalikkan bagi permukaan yang kemas tu berada di bawah dan canai memanjang gitu. Ha, dah siap canai kemudian kita gulungkan bagi kemas ha, bagi merapat dan rata. Bahagian tepi dia tu ha, perkemaskan. Bagi saiznya sama ya bahagian tengah dan tepi. Kemudian ha, bahagian hujung dia tersebut cubitkan bagi merapat tak terbuka. Ha, penting ya supaya bila kita proofing nanti roti ni tak terbuka. Dah siap membentuk, ha, masukkan dalam aluminium foil dan Umi akan rehatkan doh ni Proofing hal lebih kurang 1 jam ke 1 jam 30 minit. Bergantung juga ya kepada cuaca hinggalah doh kita naik kembang 2 kali ganda. Sebelum mula mengukus doh, pastikan air kukusan tu mencukupi dan dah betul-betul mendidih barulah masukkan doh roti. Supaya roti kita ni naik mengembang gebu dalam keadaan yang semaksimanya. Pengukus umi ni dua tingkat, ha, jadi umi kukus dia ke empat-empat loyang tersebut dalam satu masa. Pastikan penutup kukusan tu kita balut dengan kain atau tuala untuk elakkan wap air terjatuh di permukaan roti. Umi kukus roti ni lebih kurang 25 hingga ke 30 minit. Ha, ni lebih kurang 30 minit lah bagi rotinya naik kembang gebu tiga kali ganda. Siap je kukus, jangan terus dibuka penutup kukusan. Biarkan seketika lebih kurang 5 ke 7 minit Barulah kita buka penutup kukusan tu Untuk elakkan roti kita tu mengecut ha, Buka perlahan-lahan hmm, Siap dah Ah uh, ni agak berkedut sikit sebab memang umi lebihkan cecair dalam umi punya adunan doh tadi. Sebelum potong roti, pastikan roti tu ada suam-suam gitu uh, dan umi gunakan pisau yang bergigi gini supaya dapat pemotongan yang kemas dan mudah nak potong. Uh, keluarkan dari loyang. Kemudian, ha uh, tu dia. Hasil roti kita nampak tu super duper lembut Fluffy sangat-sangat kan bila Umi tekan-tekan tu hmm, Toin-toin gitu Umi akan potongkan roti ni kepada empat bahagian yang sama besar Kiranya untuk empat loyang roti ni ha, Boleh dapat lebih kurang 16 biji roti kukus Sangat-sangat ha, jimat dan baloi kan Kemudian ha, lepas potong kepada empat bahagian Bahagian tengahnya tu kita potong tapi jangan sampai habis Potong sampai ke bawah Jangan sampai terputus untuk kita letakkan inti di bahagian tengahnya. Okey, kita bedah siasat satu roti ni dahulu. Masya Allah, tengok tu bila kita gunakan pelembut roti dalam doh tadi, roti kita akan super duper fluffy, lembut walaupun dah sejuk. Bahagian dalamnya pun ha, cantik, elok, berserat dan kemudian ha, bolehlah pipingkan filling yang telah kita buat awal-awal ha, filling ni masih sejuk-sejuk lagi umi pipingkan di bahagian dalam roti ni sebenarnya sesuai dimakan waktu panas-panas maknanya lepas siap dipotong tu ha, kalau anda nak terus makan anda boleh pipingkan filling tapi kalau nak makan lambat lagi kan ha, dah siap potong ha, kita boleh masukkan dalam pengukus sebelum nak makan, kukuskan sekejap bagi rotinya melembut sikit ha, tekstur roti dah lembut itu baru pipekan filling dan boleh terus dimakan panas-panas bila makan panas-panas memang lembut macam kapas rasanya memang nikmatlah waktu makan tu lagi bila berintikan dengan cream cheese yang pelbagai perisa serta aa, jam tu aa, ni Umi pakai jam blueberry dan strawberry tak kisah filling tu anda nak letak banyak mana pun bila buat sendiri ni Ha kena lah letak feeling tu melimpah ruah sikit kan barulah merasa bila makan. Dan yang bestnya tentang roti kukus ni ianya tahan hingga berbulan-bulan. Ha mesti ada yang terkejut eh tak berkulat ke umi. Ya betul. Caranya ha lepas siap dikukus anda boleh frozenkan roti ni. Tak perlu potong lagi, wrapping kan bagi kemas, bagi kedap atau masuk dalam bekas yang kedap udara. Ha, Frozenkan dalam peti sejuk bahagian atas. Biar sejuk beku. Ha, roti ni boleh tahan hingga ke 6 bulan. Ha, kemudian bila nak makan, barulah anda defrost. Kemudian kukus semula hinggalah roti lembut. Ha, percayalah, rotinya akan lembut selembut kapas. Macam kita baru lepas kukus, masa baru-baru buat. MasyaAllah, look at that. Lepas Umi masukkan segala filling, Ha, ini dia hasil roti kukus yang tengah viral sekarang ni. Apa tunggu lagi? Ha, kalau anda sukakan roti yang tengah viral ni, wajib cuba resipi yang satu ni. Bila makan inti yang ada cheese tu, masya-Allah. Umi rasa dah macam makan roti ice cream. Sedap sangat dengan perisa yang pelbagai tu. Ah ni dia perisa coconut pandan ni. Masya-Allah. Umi nak bedah satu dulu. Ha kita siasat tengok dalam roti ni. Rotinya nampak berserat halus gitu kan bila Umi tarik. Ah boleh nampak. Boleh, daripada situ kita boleh tahu roti kita tu aa, hasilnya memang lembut, gebu sangat-sangat. Roti ni masih panas. Ah jadi intinya tu memang melimpah cair gitu. Hmm. Okeylah sekian sahaja dalam tutorial kali ni. Umi harap tutorial panjang ni ha umi dah ajarkan cara meroti step by step, tips-tips serta teknik penting dalam meroti dan cara buat feelingnya tu membantu anda di luar sana yang baru nak mula belajar meroti dan untuk anda yang nak berniaga tu ha boleh cuba Jumpa anda di episod akan datang. Jangan lupa subscribe, like dan tolong sharekan video ni jika anda rasa ianya bermanfaat. Assalamualaikum. Bye.